Sayang, mek kau buat aku. Hah? Tak apa, tak apa. Mutan kau rumah, aku kau kau mulai ke kucing. Mai kat saya jual bagi Muhammad tak? Jomel. Di sini. Jomel. Awak ni suami belakang lah. Awak takut saya kok. Jomel dulu. Saya ingat cici tu mana lagi Jomel. Jomel sama Jomel ya. Oh, awak nak ayak saya. Awak nak sama ke saya dengan cici tu lah. Saya ni sama tarah dengan cici tu. Ada ke beza awak dengan cici tu? Apa? Cici buat pakang jari, buat masuk jari. Awak. Awak ni nak kena tapak saya kok. Dari-dari. Nak terang? Nak terang mak Andy. Kau duduk. Kenapa kau duduk mimpi lagi saat ni? Hari ini saya... Hari ini ke apa? Hari ini saya tak boleh nak grabi duit dah untuk awak. Berani mungkin cik gitu dengan aku ni. Siapa ajar? Awak tak takut saya apa? Kau nak menopun ada good kucing. Awak, awak tahu ke tak saya ni siapa? Saya ni tak lelaki awak, suami awak. Bukannya lembu awak boleh ditarik di mari-mari. Tunuhlah amat saya sebagai suami awak. Kau tak hormat kau. Saya bukan tak hormat. Kau jatuh ni tak lebih muka. Kalau dia lebih muka kak, tidak salah. Tak apalah awak tak suri muka kau. Kau nak perhabis duit saya kau untuk awak tak apa sebab awak sini saya. Tapi tolonglah. Tolong jangan paksa saya suruh ambil duit syarikat tu. Sebab duit syarikat tu awak buat belanja awak. Sebab kau gaji pekerja tak payah bayar apa-apa hari ni. Lepas kalau pekerja nak lari juga, awak ajar saya suruh nipu pekerja lah apalah. Syarikat tu syarikat saya. Tapi macam awak sendiri buah syarikat tu. Tolonglah, hormatlah saya. Saya ni lelaki awak. Nah, bukannya lembu hok cucuk hidung tu. Mulai hari ni saya tak sedar jadi suami dayu. Patut pergi dah nak, nak pergi mana pun. Oh memang. Memang saya nak pergi. Sebab bila awak tak takut saya, kau tu hebat awak tak takut. Lepas tu akhirnya, aku putin turun besar ni kan. Awak tak hayo ada kebutnya, gitu-gitu saya. Eh, lambat lagi kau. Harga ni saya 130. Apa umur sangat? Harga sendiri berdasarkan akhlak anda. Bang, ni je ke barang ada? Ni je ada. Kita banyak membeli. Ini untuk display saja. Display saja, banyak membelilah. Kak, saya baru cerah kak. Berapa dah dapat ni? Ni, 300. Hello, Mak. Adik balik rumah Mak balik ni, Mak. Adik balik Mak Pating. Tak ada adik siapa dah. Okay.